Baik semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good morning to all of you. Now we continue our lesson on our final tissue of animal. In animal, dalam haiwan, kita dah belajar tentang epithelial tissue. Kita juga dah belajar tentang nerve cell. Kita dah belajar tentang muscle tissue. Dan yang terakhir, kita akan belajar tentang connective tissue. Connective tissue ni adalah population of cells. Highlight perkataan population of cell maksudnya melibatkan banyak sel yang berterabur, scattered through extracellular matrix. Dia berada di bahagian luar matrik pada sel. So maksudnya kalau kita lihat sel, ini sel, mana-mana sel. So dia akan scatter di luar-luar ini ya. So ini yang berada di luar-luar ini. So itu yang kita sebut sebagai extracellular matrix. So connective tissue ni adalah banyak jumlah sel yang berada bertaburan di bahagian luar kawasan sel. Jadi apa peranan dia? Dia akan penting untuk hold many tissue dan organ together in place. Berada pada tempat dia ya. So penting peranan connective tissue ni. Banyak connective tissue yang ada dalam pembelajaran ya. Seperti yang kita akan lihat, daripada banyak-banyak itu kita hanya fokus kepada satu saja, iaitu blood. Blood is a type of connective tissue. Pada blood, dalam komponen darah ada banyak. Yang pertama komponen darah adalah plasma, blood plasma. Apakah itu blood plasma? Blood plasma ni adalah liquid extracellular matrix. So bahagian extracellular matrix dia berada dalam bentuk mendalir, ini plasma. Pada plasma terdapat banyak ion seperti salt, banyak juga oksigen, karbon dioksida serta protein. Yang kedua adalah erythrocyte. Erythrocyte adalah sejenis blood cell dan ia adalah sejenis blood cell yang berwarna merah, red blood cell. Yang kedua adalah juga blood cell yang kita namakan sebagai leukocyte. Leukocyte adalah blood cell yang kita namakan sebagai white blood cell. So dalam komponen darah ni blood saja ni ada dua sel. Yang pertama erythrocyte, yang kedua leukocyte. Satu lagi adalah platelet. Platelet bukan sel ya. So platelet penting untuk blood clotting. Dalam kesemua komponen darah ini yang banyak kita fokus adalah dua, iaitu erythrocyte dan leukocyte. Yang pertama tolong kita tengok tentang red blood cell. Red blood cell ni ada beberapa ciri. Yang pertama saya nak kamu faham red blood cell ni adalah berbentuk small disc biconcave. Ni bentuk dia. Penting tak bentuk ni? Sangat penting ya pelajar ya. Penting untuk satu-satu red blood cell ni berbentuk biconcave supaya they are able to increase surface area so that they can transport oxygen effectively. Yang kedua adalah ciri dia the lack of nuclei. Dia tak ada sebarang nukleus ya. Penting tak ciri ni? Sangat penting supaya they leave space, menyediakan ruang supaya untuk letak hemoglobin. Hemoglobin is a respiratory pigment. They able to bind with oxygen. Dan yang ketiga adalah the lack of mitochondria. So sel darah merah ni tidak ada mitochondria. Sangat penting ciri ni supaya they able to generate ATP by anaerobic. Anaerobic ni apa yang kamu nak faham? Anaerobic adalah situasi di mana oxygen is not consumed to generate ATP. So penghasilan ATP tanpa penggunaan oksigen. Oleh itu red blood cell ini sendiri tidak gunakan ATP. So bagus tak dia? Bagus sebab dia tak menggunakan oksigen. So apa function dia? They able to transport oxygen and some carbon dioxide. So tolong tambah sikit ya, dia transport oxygen and some carbon dioxide. Tapi yang utamanya adalah oksigen. How about leukocyte, white blood cell? White blood cell ni ada banyak. Selalu benda yang saya nak kamu faham adalah white blood cell ni is a type of cell that have nuclei. Dia ada nukleus ya. So ada banyak jenis dia. Yang pertama adalah basophils. Ejaan dia jaga ya. PHYILS. Eosinophil. PHILS ya. Neutrophil. Kemudian ada dua lagi iaitu lymphocyte, monocyte. So ini semua site. Jaga ya. Kalau apa pun namanya, peranan dia dua. Iaitu yang pertama untuk defense. Yang kedua adalah untuk immunity. So mari kita lihat gambar dia. Ini adalah basophil. Basophil ini adalah satu struktur darah ya yang mempunyai granul. Nampak granul dia ya.
So ini granule. Dan bentuk dia macam ini, loop nukleus dia nah. Yang kedua adalah eosinophil, juga ada granule dan ini begini bentuk nukleus ya, loop nukleus dia. Neutrophil. Neutrophil ini kamu nampak bentuk nukleus dia ya, bentuk 3 loop. Monocyte macam ini. Dan ini adalah lymphocyte. So ini bentuk dia, monocyte dengan lymphocyte hampir sama, cuma monocyte ni ada granule, lymphocyte tidak ada granule ya. So tolong jelas macam mana bentuk-bentuk dia ya. So erythrocyte ini bentuk dia, platelet macam ini bentuk dia. This is blood. So saya nak kamu dapat belajar dengan baik tentang semua yang kita perkatakan tentang hari ini. Sebelum kita lihat dengan lebih lanjut, connective tissue ni banyak ya. Ada dekat situ loose connective tissue, fibrous connective tissue, bone juga sejenis connective tissue, adipose tissue juga connective tissue, cartilage connective tissue, blood adalah connective tissue. So tapi yang penting yang antara semua tu adalah blood. So that's all our lesson. See you on the next lesson.